Chong Fan Laksa Mee Rebus Mee Goreng Sate Idli Dosa Wajan Masala Tea and Chapati. Living legend. Okay. Nola. Bendera naik berdiri teguh, memberi hormat kepada bendera. Rakyat Malaysia mempunyai hak bertanggungjawab kepada kemajuan negara. Kita. Malaysia. What is unity? I don't hear the number in Indian. I don't believe it. I'm proud to be my parents' child, but I'm not proud to be a Malaysian child. I am.